Tapi kalau kahwin dua, kalau tu bagi manfaat orang lain boleh. Lebih 5 digit lah hutang ambil tu. Pernah-pernah ambil hutang macam tu. Dari gaji je. 14 ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to podcast Cinematch. So, yang belum pernah masuk podcast Cinematch ni, so kami di podcast Cinematch ni kami selalu membawa orang-orang bisnes lah. So entrepreneur di Brunei, untuk diorang berkongsi pengalaman diorang macam mana buat bisnes di Brunei ni lah. So untuk tetamu kita ni hari ni memang famous lah orangnya. Tapi ada lebih baik yang mengenalkan dirinya kali ya. So, sila kenalkan diri kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih juga kepada Mafiz Cinematch menginvite saya kemari, dan saya adalah Muhammad Isamuddin bin Jeffrey atau dikenali dengan nama Sam, selaku pemilik syarikat Pais Daging Siaji. Nickname-nya Pais Siaji. Simple. So, berapa lama sudah Pais Siaji ni sebenarnya? Pais Siaji ni actually resipi tu sudah lama ni actually. Daripada my nini, my dad. Tapi yang mula my dad lah yang handle lah. Ya, since 1998 lah dia handle. Masa dulu lah ambil benda-bentan. Tapi nama macam-macam lah diorang buat. Tapi resipi tu dia handle masih. Tapi selepas saya handle 2017, saya rebranding dengan nama Pais Siaji. So 2017 lah official. Pais Siaji actually daripada 2017. Mengambil daripada resipi ayah saya yang macam-macam julukan nama lah dulu ayah saya tu. Pais Haji Jeffrey namanya, Pais Cikaras, Pais Belakang Scam, macam-macam lah. Pais Lama Kiri. Tapi now 2017 official kami. Register semua everything. Logo apa everything, yes. Itulah. So more than 5 years sudah lah dari 2017. Alhamdulillah kan masuk ke 6 tahun dah. So artinya Pais Siaji tu macam kan di maintain konsistennya dan kan di upgrade lagi letak dia punya branding letak. Yes, kan di improve lah dia punya branding, betul. Asal tu konsisten apa, ada yang suka, alhamdulillah, terima kasih. Kita rasa orang yang suka yang kami buat Pais ni. So barangkali kalau macam cerita Pais Siaji ni macam banyak arah tempat-tempat lain, platform-platform lain je. Tapi kira-kira hari ni kita nak tahu sikit lah pasal Isamuddin Jeffrey. Kenapa you memulakan ataupun menyambung bisnes family ya? Betul. So macam mana ceritanya? Okay, banyak belang. Platform-platform lain ada belang radio apa, tapi very singkat lah. Dan juga ni aku rasa the latest one lah yang dapat kami share lah. Biasalah, mengapa reasonnya masa mula-mula lah aku mau menyambung, simple lah. 2016-17 tu tahap pengangguran di Brunei sangat tinggi, more than 25%. Tinggi, very tinggi. Kalau kita lihat Google apa semua, tinggi di Brunei. Asia paling tinggi, Yorknya lah. So di sana lah aku cari jalan lah, macam mana cari income lah untuk diri sendiri. Pasal mesti kawan-kawan sudah kerja, berita sendiri apa. Jadi baru kelepasan sekolah pulang juga ambil jurusan Aircraft Maintenance Engineering in Avionics. Kacau pulang dari dasar. Boleh pula saya apply kerja lagi yang saya mau ataupun brandan lah. Tapi itulah saya cubalah ambil resipi parents and cuba jual makanan Pais satu lah. Dan alhamdulillah the people accept Pais yang atas nama baru lah. Ada yang orang-orang menerima. Itulah reasonnya, simple. Cari duit, kawan-kawan ada yang sudah bekerja ada sendiri, dia pergi minta duit rindong, so aku mau cari duit lah dia sendiri. Diorang kerja sendiri, rindong diorang dah bayarkan, diorang sendiri yang bayar. Itulah masa mula-mula lah. Tapi all the way until now 2023 sudah. So mengapa saya berbisnes Pais Siaji ni sekarang adalah memberi manfaat kepada orang lain lah. Asal dah tim dah ada, grow dah ada, tim dah. So berubah lagi reason tu lah. Bukan berubah, menambah dan the priority reason adalah
memberi manfaat kepada orang lain. Sebab yang kata mentor saya, sebaik manusia adalah manusia yang beri manfaat kepada orang lain. Itulah yang saya pegang until now. Pasal duit atau apa, atau mungkin yang second, third lah, bonus lah. Tapi itu nak beri manfaat kepada orang lain dulu lah. Pasal kalau demikian duit saja, duit datang dan pergi kan. Tapi kalau beri manfaat tu, insyaAllah di dunia dan di akhirat. Dua itulah saya pegang. So salah satu contoh bagi manfaat kepada orang lain macam mana? Beri manfaat orang lain ni adalah saya ambil seorang tim, dan tim itu bukan pasal saya terima gaji juga. Saya bawa ia belajar macam mana set up bisnes. Ia pun ada ilmu bisnes. Kedua, biasalah tadi sebagai orang Muslim, tadi pun saling ingatilah macam sembahyang tu awal pagi tu, mengapa aku panggil diorang kerja awal pagi, let's diorang boleh bangun awal terus main subuh. Itulah. Dan juga all the training ilmu kami bawa ke Malaysia juga ada. Our team belajar juga, keep belajar. So kalau dia tu pun is short motivation lah. Kalau nya beri manfaat tu, we can go to long motivation lah. Macam ilmu apa everything. So good investment lah to them lah. Itulah. Lepas dia orang memang gaji tapi itulah. Ilmu juga apa ilmu share lah, dan juga dunia akhirat juga itu penting lah. Kalau ya macam mengapa pagi bangunnya mesti bangun pagi, simple. Dan kerjakan apa yang Allah mau, insyaAllah Allah akan bagi tani apa ketenangan kah, family happy kah, family yang minta ataupun ada rezeki juga. Still syukur alhamdulillah lah until now. Tapi itu benar tu, pasal ia bukan cakap senjata. Pasal pengalamanku berlayar sama dia pun, ia pun ada membawa kami macam that kind of lifestyle lah. Kita bangun awal, subuh awal, kita jemaah dia tinggal. Oh yes, nanti dia tinggal tunggu dulu belum jalan. Jemput dulu. Macam sibuk. Sibuk. Tunggu. Semayang. Sibuk mana pun jemaah ni Jemaah habis pun okey nya. Pasal kami sama-sama belajar, sama-sama tinggal juga masih bilik. So itulah. Ingat masih Ingat itu paling tu appreciate lah. Pasal kira-kira kita ni kadang-kadang sudah sibuk atau especially aku lah. Kalau sudah sibuk tu kadang-kadang tinggal dia terus bayang seperti ni kan. So kalau macam ada kawan yang macam ni kan, sahabat yang macam ni, dia mengingatkan saya. So kita ni belajar dari mentor kita ni. Kalau kita ni pakai all the strategi manapun, tapi strategi kita ni sama yang di atas tu kurang, jadi dia menjadi kurang apa? So macam mana your pengalaman lah on that thing? Okay. Sebenarnya aku belajar sama dengan training mentor tu. Banyaklah 2017 tu aku banyak sering jumpa mentor lah. Aku banyak mempush duit, mempush ikut orang. Orang buat ni giveaway aku ikut saja. Orang ikut ni ikut saja tanpa ada reason bah. Aku ikut saja. Orang sukses macam aku ikut saja. Aku tiru saja bah. Simple. Aku lihat orang sukses dan inspirasi, aku ikut saja. Macam contoh Mudassir, si Muiz. Ini contoh lah. Boleh ia jadi manager itu semua everything yang Mudassir apa, aku terinspirasi. Aku ikut juga. Sampai aku dengar dalam radio cakapnya, saya selepas jumpa saya punya Dr. Rizal semuanya, mentor saya ni, saya sadarlah Ustaz, bukan mata aku akan belajar lagi. Dan satu baru tak saya faham. Aku buat benda tu, dorang buat benda tu ada reasonnya. Aku buat benda tu pasal aku lihat macam mana sukses orang ni. Tapi sudah dapat tu nya jumpa sama Dr. Rizal Osman, syukur alhamdulillah lah. Memang bersyukurlah. Dan saya tadi gunakan banyak ilmu. Banyak ajar tu. Ada 200 strategi ajarnya. Tapi itu nak connection tadi sama Allah Ta'ala tu kena tadi semua kena jagalah. Marketing with people, we can do marketing with Allah. Marketing with Allah saya direct saya dulu. Tapi jangan orang lain saja. Contohlah 5 waktu tinggal ajarkan yang wajib. Tapi jangan kita orang lain nak harap lah. Beda saya direct. Itu marketing sama Allah. Apa saya buat semua sekali lah, yang Allah suruh lah, yang Allah suruh tinggalkan juga jadi buat juga. So dengan Dr. Rizal Osman tu banyak membantu aku lah, membuka minda aku lah. Jangan, walaupun
turun dari langit berkepak pun cakap ni pun nak mengajar bisnes. Tapi kalau nya diri ni nak sejo nak mau sama juga. Sama juga. So di sendirilah yang mengubah lah. So terusnya kuliah tu banyak mengubah punya pemikiran ku lah. Tersadar lah. Strategi tu bisnes tu banyak membantu aku lah. So macam okay, dalam bisnes ni ya of course lah ada manisnya lah. Memang boleh dinafikan tak macam suara itu. Tapi kira kan memang ada pahitnya juga. So macam so far lah sepanjang menjalankan PSJ lah. Yang paling pahit rasanya apa pengalaman? Yang pengalaman itu paling pahit. Okay, pengalaman yang paling pahit PSJ masa start COVID lah. COVID itulah. COVID itu banyak lah kami punya hutang kami itu, wish banyak. Tapi syukurlah habis COVID itu dapat kurang. And aku just sharing lah, sharing of course lah. Ramai yang hutang juga kan. Tapi kami orang terkesan lah hutang. Sampai je lebih, I think, lebih 5 digit. Lebih 5 digit lah hutang kami itu. Pernah kami ada hutang macam tu. Dah pernah. So selagi aku masih hidup, kami cuba selesaikan hutang kami lah yang masa ini. Tapi masa ni dari 5 digit mengurang sudah. Ada kelonggaran sudah. Itulah paling pahit lah. Daripada aku lihat benda tu 5 digit and dia tu arah ke mana aku masa tu. Last sekali simple. Cuba paksa diriku push sembahyang tu. Jangan terlalu menangis, jangan terlalu marung diam-diam buat benda-benda yang ada faedah masa azan apa. Masih kita tahan kamu kerjakan solat. So, biasalah azannya. Tinggalkan apa yang kamu penjagaan kamu dalam azan itu. So, aku buat saya lah, push lah diriku untuk buat benda sembahyang 5 waktu tu. Simple saja, yang 5 waktu saja. Dan, ambillah 5 waktu membuat tu, setiap buat kerja 5 waktu, 2 jam rehat tu. Dan kerjakan lagi sembahyang. Tenang ya. Dapat je disertakan perlahan kita. Hutang satu, kedua tadi macam kapal, sebuah kapal tadi macam ketua biasalah anak-anak kapal ni paksa melompat ke kapal lah. Faham kita tuan tu, maksudnya kami dah terbayar kerja tu. Diorang pun paksa, aku pun paksa lah hindu kapal tu sampai ke di aluran ombak ke COVID lah. Itu kira penambahan utama macam tu lah, macam tu lah. So ada yang start pergi, ada yang daripada 16 orang, daripada 18 orang turun ke 8 orang ke 10 orang. Pasal biasalah, COVID, diorang kerja kami, selepas COVID, diorang panggil semula kerja diorang. Ada balik semula. So, plan itu sudah lawa satu dah, 3 plan sudah buka. Tapi gara-gara staff kau tu, anda panggil semula, kurang lah dari 3 branch turun kedua. Now sekarang pertama semula di Sumbangsi Mulia Brevi 7 pagi. Dia sudah lebih kurang pasal staff lah juga. Pasal kami tu kan growing sudah tu, ramai sudah staff lah. Gara-gara orang bersemula kerja and itulah the hardest part lah. Right bang. After that macam-macam je. Dah kurang dah branch. Hutang makin tambah. Masa aku dah order dah bayar dah apa. Bayar dah order, bayar dah kerja semua tu dah supplier apa. Sewa orang dah bayar apa. Kita mengurang bah. Dari 3 ke 2 dari 1. That's why lah kami terkesan lah. Mana masa COVID mula-mula tu bagus. Guna caranya delivery apa, kami guna strategi delivery apa. Bagus, kami okey. Start aku dah ready. Start makin kurang tu apa. Dia aku confident dah. Boleh ambil 3 branch aku maintainkan. Itulah start banyak hutang apa macam masalah. Itulah paling pahit lah bagi aku lah. Paling pahit in business. In business bukan personal lah, in business by CNG. So kalau macam in business ni ia dapat disama-samakan lah sama personal lah. Personal lah ya. So kalau personal ada masalah je tu kepisan dia. So kira-kan yang menguatkan kau tu, menguatkan mentaliti mu. Macam udah give up betul. Apa buat? So masa tu 2020-an saat tu aku baru kahwin juga. Start itulah aku start bawa ada cahaya mata. Start itulah bini aku masih bertian tu, branch makin kurang dah apa.
pisang tu. So bila bini ku bertian apa, itulah mau hatiku lah. Dan bini ku pun yang jalan-jalan tolong aku sampai bertian apa menjaga anak pun tolong aku juga turun ke feel tangannya aku. So entahlah. Thank you lah to my wife lah. So syukurlah. So macam kira kan dengan pengalaman kita, kalau macam one day ada apa tu, ada rezeki lebih apa tu, kita cari lagi. Ada lah. Tapi syukurlah. Habis kahwinan tu, dan stop banyak berlari lah apa semua. Ada seorang bini je lah. And parents lah. Adik-beradik. And ipa-ipa, mertua. Yang banyak tolong kami lah. Langsung. Boleh, di sini boleh nangis. So, terima kasih lah. Boleh nangis ni. Kalau punya macam ada bini lain lah sana kau. Syukurlah macam ada bini yang support. Dia jaga anak, balik rumah jaga anak. Dan pagi ke petang je. So, dia telah tak competition. Imagine lah. Pagi ke petang jaga ke bisnes. Ke malam anak ni. Terima kasih lah. So ni start makin tambah dah. Kita makin boleh. Terus lagi. Supaya makin pada cakap pada aku macam anak pertama okey lah. Dia start boleh jaga apa. Anak kedua ni dia dah fokus membayar hutang syarikat tu. Yang maafnya pun jarang spend time sama anak kedua maunya. Sa business ni. So itulah. Banyak terkesan lah. Mungkin banyak jual tisu bagi dia. So itulah. Jarang-jarang lah aku dapat korban jatuh aku lah. Especially bukan darah daging ko. Kalau darah daging ko percaya ko. Dia korban untuk aku. Ini bukan darah daging ko, bini ko. Bukan kami darah daging ko. Penyurangnya orang kahwin pun boleh berpisah. Tapi ni yang mesti tahan sama aku. Dengan hutang yang banyak ni. Tapi ni terkurang lah ambil lah. So you kena main lah. Saya ceritakan sedikit, macam mana boleh dia faham. Aku tahu pulang ceritanya, macam she used to be part of my city dari awal. Dia ups and downs betul. Tapi I think lagi better kalau you cerita. Oh iya. Dulu masa besar lah, masa berkawan sama-sama lah ayah dengan ni kami apa. Tapi dah bilang kahwin dah. Setelah aku pernah bercakap handle lah anak saya apa di rumah saya. Tapi dari semana masa bisnes perdonan tu ia besar sendiri bah. Ia mudangan ni, ia jangan ada hutang banyak, ia mudangan disettlekan, padahal dengan anak lagi. So itulah kisahnya lah. Macam mana my wife tutup mata, jangan lagi berkawan sama kawan-kawannya lagi banyak. Sukan pun dah lagi banyak juga. So korbankannya lah masa-masa muda ini untuk berkawan apa, masa-masa ini untuk menolong aku dan menjaga anak-anak lah. Tapi inilah kadang ada gaji je. 4 bulan ni semua orang buat gaji. Iya bagi aku staff yang paling aku lah so far. Bini gua ni staff yang dia staff juga yang pegang ni paling terbaik di zaman-zaman lah bagi aku lah zaman tu. Pasal dia dah ada gaji sama di mana bulan mah. Dah ada gaji ada gaji bulan ada gaji langsung mah. Ada gaji asal bayar semua. Yang lain mesti bagi gaji lah semua lah staff. Macam biasa lah on time lah mesti lah. Until now lah syukur pilih lah. Tunggunya dia pernah ada gaji. Itu saja. So Abdullah buat aku macam kesian aja. Tapi ngam lah, your pilihan itu ngam lah pilihannya. Memang rumah tangga ni ada up turun semua apa. Tapi tadi sebagai orang Islam aku bersyukur aku lahir sebagai orang Islam. Pegangan tani adalah Islam. So tanpa ada agama akan runtuh semua. So aku until aku pegang agama Zul-Osman, pegang si agama tu. Everything apa, insyaAllah. Baiklah, apa yang diorang redakan saya. Ada kata istiqamah saya buat saya. Cuba saya istiqamah saya. So itulah,
mana belum ada memang berhubungan ni bertangga apa memang ada kan apa. Kalau orang tahan beli keluar betul, utang banyak apa-apa. Tapi disebabkan pegangan agama tu, syukurlah aku hidup sebagai orang Islam lah. Ada orang hidup terus mampu terus hidup terusnya jadi orang agama lain kan. Ada dari agama lain so kadang kesian aku. So aku bersyukurlah dapat tinggal di Brunei sebagai orang Islam. Itulah nikmat mana yang mau dustakan lagi. Pasal aku tanya tu tadi. Ini stereotip lah, stereotip. Kita pulang semua lah, tapi kebanyakannya kalau orang buat bisnes di Brunei ni maju sedikit, cari lain, cari bini lain. Tapi kalau aku pun sama. Kira-kira biniku yang seperti aku je lah. Maksudku kira-kira in terms of kadang-kadang kami pun ada ups and down seperti itu. Jadi ia yang macam ini kamu sini dulu, dan then ada apa macam mentally ada. So dengan cuma itu aku walaupun aku berjaya macam mana pun bukan mencari lain. Ia yang jangan ku kesana kemari. Iya. So sama. Insyaallah. Tidak tahu kan, ada tak. Tapi iman lain nanti tidak tahu. Tidak tahu kan. Saya mah tahu kan. Dugaan kena bagi itu lah akan datang. Pasal tapi dalam Quran tu kita tahu lelaki ni akan diuji ada 3 benda dalam perkara ni kan. Ketika ada harta, wanita dan takhta kan sesa diuji. Biasalah. Tapi dia tahu kan tentang motor offer apa. Itu kau lah kamu nak pindah. Tapi ingatkan ya masalah. Ada orang kahwin 2 pasal mau dapat zuriat, ada juga kan arizannya. Ada orang ni apa? Insyaallah dia tahu apa dia akan uji akan datang. Tapi kalau kahwin 2, kalau tu bagi manfaat orang lain boleh. Bibo. Pasal dipotong. Potong saja. So, kira-kan okay, ini balik semula bisnes lah. Sebelum berbisnes, sebelum ada ilmu, especially mentor kami sebelum ada ilmu itu, ngikut orang tu, apa rasanya? Sama compare tu sudah ada ilmu. Sebelum belajar jumpa pasal bisnes lah, sebelum ikut kursus bisnes. Biasalah, sekolah aku mah dah belajar bisnes. Aku belajar aircraft engineering saja. Ada bisnes yang real, bisnes ni kan ajar yang relating. Macam supayahnya industri apa. Habis pun kira-kira aja commerce, POA apa. So, kita orang tu so far. Untuk tahu lah reason ni orang tu. Bila orang sukses ikut saja. Tapi nak tahu reasonnya. Yang aku sikit saja motivate. Sikit saja jangka itu pak. After siap, settle data, ikut lagi online lagi. Ikut. Macam mencari dia. Pindah aja sebelum mengajar tu. Buatlah 12 bulan. Ani. Lihatkannya lagi. Memang ikut orang lain. Tapi ikut dari punya bisnes juga. Di showcase-kannya orang dah sukses. Macam mana dia buat. Ada ceritakannya. All the story. So itulah. Baru tak faham reasonnya. Baru tak faham. Ini ikut orang saja. Biasalah. Diri malu kan. Dah pernah kan. Tanya orang apa juga. Tu. Kau. Ikut orang tu orang. Yang orang tu orang saja, ikut aku tu nya, itu saksanya. Tapi ikut orang sajalah. Tapi selepas belajar di Malaysia tu Azhar Osman dengan sahabat-sahabat lain apa 2018, syukurlah baru terfaham sedikit pasal bisnes ni. 12 ada plan apa semua, connection kena jaga sama dengan staff, sama dengan customer, sama dengan adik-adik, parents, Allah Ta'ala, tu lah jagalah semua. Itulah. Kira-kan kalau dulu aku pun sama, aku pun dari engineering. Engineering. Langsung dah basic lah. Sama-sama engineering. Dah basic business itu. Tapi thank you membawa ke mentor kita ni. Ya. Ingat pula kata lepas. Tapi benar, lepas itu banyak magic happen. Banyak jalan terbuka yang Indah ada buka sebelum ni lah.
berubah 160 degrees. 360 kau pusing semula itu tempat tu. Ada itu ya? Ada itilah. Oh benar, banyak. Kalau sekiranya masih lagi membuat bisnes secara tradisional tu lah, macam kebanyakannya di Brunei, bisnes itu ya asal buat duit, kan. Ia ada macam untuk membuka branch, ia ada that goal tu lah. So, kirakan can you imagine Paisi aja tu masih lagi di sana setelah belajar daripada mentor kita tu. Can you imagine that macam wah, aku masih lagi mau buat cara lama lah. Dia imagine pasal aku pernah nampak ada orang berbisnes 20 tahun di tempat yang sama. Punya tahu lah okay. Sebenarnya aku tahu sini pada dia dah bayar sebenarnya actionnya itu ya. Banyaklah dah pernah nampak lah ada orang bisnes lama sudah kulit rumahnya juga kulit semualah sampai yang meninggal. Tapi itulah kalau tadi kan growth, kena bantu orang, kena growth, kena besar, kena buka branch. Tadi kan bantu orang kan, beri manfaat orang lain kan. Branch kena buka, so kena hire banyak team, banyak staff. So bantu je orang lain juga. Ini mesti menerima gaji, ilmu, everything. Mengajar je orang pasal bangun awal juga biasalah. Bisnes makanan mesti bangun awal. Solat apa semua kerjakan. So dia mesti bangun awal. Cuma baca jurnal tu 6 pagi dah buka. Rasanya dia paksa bangun awal tu. Diorang dengar azan rugi diorang tu kalau diorang dah berajarkan. Tempat kerja diorang banyak tu azan, banyak suruh apa mostly restoran. So adalah kalau buka lagi banyak branch, lagi banyak bantu orang. Lagi banyak tadi lama-lama orang tak ada yang meninggal. Bisnes tu ada orang handle. Dan family tani orang lain ganti tani. So orang tu akan manfaat lagi orang lain. Sampai 7 keturunan. So kita dalam kubur pun kita menerima pahala juga. Kan 3 perkara benda yang akan putus pahala tani kan. Daripada anak doa daripada anak yang soleh, harta benda yang disedekahkan dapat dan ilmu yang bermanfaat ketiga. So ilmu kita bermanfaat 7 keturunan. Alhamdulillah. Orang tu buka bisnes segi apa bermanfaat ilmu kan. Kita mendapat pahala mengaji kan. Passive income tu mau di akhirat tu. Nanti mau kalau dia buka branch tolong orang, duit tu akan datang tu automatically tu. Kalau tu second talk tu boleh datang tu. Dia kan miskin. Kalau miskin di dunia pun kaya di akhirat. Tapi kalau kaya di dunia pun is a bonus lah. Tadi boleh menolong tujuan tadi dah minta orang lain. Dah minta orang lain dah di bertanggung kaki tapi minta orang lain. Selaginya tadi ada tenaga ni ada terlebih apa, why not tolong orang and tolong orang terdekat dulu lah. Dibandingkan kita tolong ke apakah kawinan ke apakah boleh bantu juga. Duit come and go lah, tapi kalau kita ada rezeki bantu orang lah sih. Alhamdulillah. Lebih senang membantu orang. Lebih senang bantu orang pasal perasaan tu tadi sebab saya tahu. So kalau macam masa ni lah PCG sudah berapa lama? 2017 lah. 17 ada almost 6 years sudah. Itu 6 years lah. 6 tahun menjalankan bisnes apa. Sekali tiba-tiba ada dia offer. Ya, kemudian Jeffrey nak ada bekerja, tawaran bekerja. Rasa-rasa mau diambil ini tak? Full time kerja lah. Okay. Kalau tu dapat membantu lagi aku menolong orang, InsyaAllah aku akan ambil laju lah. Contohlah, kalau aku ambil kerja tu, tapi bisnes tu terkapai-kapai, memang aku indahkan teruskan benda tu lah. Kalau aku kerja juga, dan bisnes kau ni ada orang ganti aku, macam manager ke apakah, atau partner ke apakah, dan bagi manfaat lagi lah. Lagi mungkin better lagi buat daripada aku handle PCG. Mungkin. Why not? Teruskan benda tu, ia manfaat. Aku boleh kerja juga, sebab tu
ada orang boleh ganti aku mungkin lagi better dan aku boleh buka branch lagi dan aku ni mungkin why not. On juga aku terima. Tapi sebagai pemilik syarikat, biasalah kalau dapat apa ni aku mau ada satu culture tu mesti sentiasalah di sana. Macam kalau lepas main Jumaat tu berhenti awal pagi-pagi mesti buka ada bak surau kan pekerja apa. Itulah aku suka kita dan kau tu mesti jual orang yang sama juga culture tu. Kalau di kita orang yang aku cari mungkin kita boleh apply. Kalau kita okey mungkin kita boleh sesama nak kena mau PCG. Why not? Pelaburan paling bagus bersama bersama. Kalau mau pergi cepat pergi seorang. Kalau mau pergi jauh pergi beramai. So apa perancangan PCG? Perancangan PCG masa ni kami dalam menukar fasa branding baru bersama Cinemerch. So ada masih yang belum kami kerjakan. Macam next year Frozen Pies kami akan menguatkan lagi. Kami sharing kita apa manfaatnya Frozen Pies ni. Since mungkin ramai dah belajar masa ni Lepas COVID ni mungkin ramai dah saat sini sudah berkemah mungkin ramai sudah bermalam berkemah so itulah perancangan kami. Kalau kami dapat kami akan menguatkan dulu Frozen Pies kami pasal Frozen ni Pies produk ni boleh berlayar di negeri tanpa ada pasport Boleh masuk bank. Citizen Bank. So macam contohlah brand-brand yang terbesar lah macam biasalah macam Pepsi ada orang boleh sudah ke luar negeri kan. So produk tu boleh bawa ke luar negeri dan di luar negeri sampai orang bangga juga. Syukurlah tadi pun kalau produk ni sampai ke luar negeri ke UK, Pais daging main Brunei, hoi. Atau orang boleh kena tahu Brunei, nyaman lah orang Google. Okey. Tak ada yang tanya mau. Atau tanya mau lah. Sebagainya. So dia lihat Brunei ni negara Islam. Diorang mau kenal lagi sa Islam. Diorang suka, diorang belajar Islam ni, diorang convert. Syukurlah, Alhamdulillah. Extra pahala. Bonus. Tapi itulah, itulah PCG makan tradisi kita ni sampai ke luar negeri lah. Sampai orang dia ke luar negeri pun tadi boleh tarik orang luar negeri kemari. Diorang mau ke Brunei pasal Pais. Amin. Dulu nasi katok saya apa malah ini don't try. Okey, kemari Pais. Itulah mau dikuatkan lah lagi. So makanan tradisi ni dah kembali ke Malaysia dah diorang ada Pais daging, ada Pais yang kita punya rasa tanya tu. Nada So sayanglah kalau you guys yang masa ni jual Pais masa ni dia perkenalkan orang lain lah. So siapa yang masih jual Pais masa ni pun cubalah berjual. Mesti berjual. Mesti berjual. You guys mesti jangan takut ambil resipi siapa Pais kita tu dan cuba jual. Kenalkan lagi Pais ni orang lain. So aku dulu dalam fikiran aku Pais ni belum puasa saja. So when 2017 tu aku jual Pais setiap hari. Aku yang jual tiap hari, ada yang cuba yang ada logo brand, bayar mahal-mahal semua everything. Dan syukur Alhamdulillah. Ada orang jual Pais juga tapi ada brand and dijadikannya Pais tu sebagai primary product. Kalau myself jualkan sebagai primary product yang utama Pais lagi tu. Primary. Macam orang jual nasi katok kan primary tu. Bukannya secondary product So aku jadikan Pais tu sebagai primary mula-mula yang paling priority lah. Masa 2017 setelah aku push sampai kami boleh keluaran kami sehari tu kami boleh buat 400 kilo sehari. Serius? Masa tu 3 tahun pertama tu memang 3 tahun yang hard lah. Biasalah dalam perniagaan ni 3 tahun pertama tu kalau habis kita boleh melapasi syukur Alhamdulillah lah. Pasal 3 tahun pertama tu ramai orang kecundang tu. More than 85% orang berbisnes kecundang dan berhenti lah dan cari bisnes lain lagi. Yang cari bisnes nanti bisnes buka tutup sampai berbilang.
So 3 tahun pertama tu kalau dapat hindari push, syukur Alhamdulillah. 100 kilo sehari. 40 kilo sehari tu masa tu, belum puasa, kepisan. Stok itu ramai tu. More than 20 tu ramai tu. Lagi ramai tu. Part timer ambil tu apa. Itu. So bis kita support lah kalau orang yang jual paisan ni. Masa kita support, kita post orang putih, orang negeri tu mesti ada kemari. Kami cuba paisan ni. Aku yang one thing yang aku suka orang jual. Kirakan you welcome your competition. Maksudnya you don't mind. Dia kisah lah dengan orang menjual pais yang lain nanti pun dia kisah lah. Dia mau jadikan musuh, mau jadikan tak berulang tu. Tangkong, kota tu pula betul kan. Jadi macam mana boleh ada your mindset macam tu? Pasal resepi paisan ni daripada Niniku kan. Niniku masa ni siapa yang dia jual pais ya. Tapi biasalah dia jual pais, kami pun jual pais. Tapi itulah setiap orang rasanya dah sama lah. Niniku jual pais rasanya macam masing-masing. So ada dia punya target audience-nya. Ada orang umur apa. Yes, masing-masing apa. Kalau kami ni pais kami more into juicy. More into lama manis. So kami target audience tu. Siapa yang suka tu kami target. InsyaAllah kalau kami boleh buat lagi pais yang healthy lagi mungkin untuk orang gym apa yang mau cuba, why not kami buka tu untuk target audience ni. So kami sentiasa welcome lah setiap orang boleh rasanya. Then contohlah Azin Osman tu malah beritahu kami masalah makanan ni yang paling simple, kecepatan fast. Mengapa orang rasanya burger tu bukannya burger terbaik di dunia kan, burger tu kan. Burger terbaik di dunia bagiku kalau buat fresh, daging daripada karat bawah mana fresh apa? Fresh itu bawah mana? Makan homemade burger, fresh makan. Nah, itu baru fresh. Daging ayam sekong baru fresh, karat kuring terus fresh. Kan? So sebenarnya burger ada yang terbaik yang nama lagi lah pergi pula. Tapi why I go to McDonald's? Pasal dia cepat. Drive thru apa dah sampai 10 minit dah siap. Tim kosong lah. Pasal dia kosong. Itu apa sampai kosong. Tapi itulah kecepatan. Dan value lah rasanya. Memuaskan value. So dia apply lah untuk my business lah. Rasa ni memang sedikit orang-orang. Tapi yang penting saya cuba kecepatan dan lah. Berapa banyak yang boleh buat. 7 tu kalau habisnya sejam saja, orang datang pukul 2, orang datang pukul 2, orang datang hari apa, itu saja pindah ke lain tu. Bisa je pesta kamu ni ya. Itu lain carinya. Makan banyak lapar punya. Makannya banyak jadi jiwanya. Adalah aku sentiasa welcome my competition. So biasalah. Like I said, semua orang betul pais. Macam dulu orang jual semua nasi katok, baru tu orang kemari mencuba nasi katok. Orang putih. Ini apa orang yang jual pais yang masih aktif lah. Syukur Alhamdulillah lah. Tanya pada you guys yang masih kuatkan lagi paisan ni sebagai you guys punya priority. So never give up lah. Just want to share hari tu masa tu ke China. Kirakan mindset di China, orang sama ni macam mindset. Maksudnya dorang indah takut, dorang bukan suka, dorang indah suka monopoli. Artinya walaupun tak 10 company yang buat pais, dia masih lagi welcome lah, masih lagi. So there's no way satu company boleh membagi makan the whole China. So kalau macam kau kira-kira so kalau macam di Brunei ni, kalau hanya satu company pais tu belum cukup untuk bagi semua orang makan. Dan rasanya tu macam belum lagi semua orang ngam dengan rasanya. I think itu kali yang punya mindset tu kan. Ya betul. Ngam tu. My company belum boleh pakai cater semua pak. Different target audience. Target audience. Macam apa? Mengapa orang putih tu di luar negeri tu sana kemari buat video vlog apa semua makan nasi katok. So easy, sana sini boleh dapat ni. Ini pais tu jual ni. Kalau dia yang orang blogger tu tinggal di KB,
dah ni bandar dia jauh apa. Yang tempatnya easy easy access apa semua. Kalau orang ada jual PSDKB, easy dia akan ambil. Senang ba. So kalau sa sini jual PS dah, senang ba. Sama produk-produknya ramai ba. So dapat kita semua sekali. Saya hindi takut. Takut kan competition. Hindi pala takut competition. Aku takut siya diri sendiri ni kalau niya malas saja. Competition dengan diri sendiri. Competition diri sendiri saja lah. Itu ini yang paling bahaya. Itu yang paling bahaya lah. Daripada aku sakit kepala aku seminggu mikirkan competition saja. Dah berharap tim ku apa, berharap syarikat ku apa. Ku buat benda-benda ku tiru saja tanpa reason. Kita pulang. Dia bilang aku fokus diri sendiri, cara membaiki diri sendiri saja. Syarikat kami apa, buat benda ni ada reasonnya. Apa? Ini jarang adanya di Brunei orang macam ni. Ada lah. Benar-benar jarang ada. The mindset of macam mana lah. Pasal banyaknya kalau di Brunei kira-kira reality lah. Reality di Brunei. Bukan aibkan, tapi reality di Brunei macam orang takut competition atau macam kalau yang buat dia tegaknya seorang membuat gitu kan. So macam mindset semua ni very rare ni di dunia sebenarnya. Aku pun ada itu kan tanya orang macam tu. What if ada orang buat something yang similar to sini merge? Bro, I'm more than happy. So mustahil kami dapat cater semua tu kan. Jadi okay, your pengalaman membuat branding semua sini merge. Okay, pengalaman membuat branding sama Cinemerge. So far roller coaster lah. Banyak cabaran juga kami. Kami mendapatkan identiti baru, di mana dulu logo Pais kami ini kartun je, banyak warna dia. Mahal lagi kalau banyak warna ni, kalau mau print apa. Sudah jumpa si Mafis, baru tak faham apa warna tu perlu satu dua macam. Contohlah Nike, warna mana banyak saya satu warna saya yang benar-benar logonya lah, officialnya logonya satu red saya hitam atau warna putih. Ada setiap online tu nak pink dia pecah. So merendahkan kos baju ke design ke, so itulah. Dan juga merendahkan kos. So lah jumpa si seni macam ni. Orangnya bagiku baguslah, part of the konsultan ni lah. Aku pernah cuba dah dengan yang lain dah. Malaysia dia jual, Brunei dia jual. Kadang dorang tu dia ku faham lah juga. Ada yang dia faham lah, contoh lah. Ada yang bagus, design memang bagus. Tapi after that mau jumpa online saja. So aku mau jumpa macam Cinemerge. Kalau kita mau macam sana jumpa, sana minta pendapat, Cinemerge okey. Kalau kita suka online saja mau jumpa orang, kita boleh cari yang online. Tapi Cinemerge pun boleh buat online juga kan. Betik sampai 3 pagi. Betik sampai 3 pagi sama ini. Banyak design kadang, laju siapnya. Kita so far Cinemerge pun masa ni pun tambah sudah timnya. So lagi dapat kereta masih aku, ya masih dapat handle aku pak, sama orang klien syarikat lain lagi. Kalau seorang saja handle semua sekali, kepisan tu. Nasib baiklah ada kawan, ada punya partner juga, dan juga ada yang benda-benda yang mahal yang dia invest dan boleh menolongnya lagi lah. Mau kerja 3 di satu kerja. Lain mana ada masa dia. Awak. Macam benda-benda invest tu biasalah komputer, segala barang benda-benda komputer, everything apa semua. AI juga, ataupun invest. AI pun ada free je masa ni. Mesti dia bayar juga. Semua, bukan AI. Apa sih apps apa semua, mesti bayar ni. So, alhamdulillah lah dapat jumpa Cinemerge yang indah main-main dalam bisnes. Itu bagus. Orang yang main-main, bisnes ni benar-benar main-main kan, dan boleh jumpa ya. Buatlah kerja yang mana-mana. Abdul nak main-main, bagus. So, banyak orang cakap, mahal aku punya servis. Tapi, kira-kan, what do you think? Kalau mahal punya servis kami itu mahal, banyak orang mahal. So, sini macam mahal. Orang cakap mahal pasal dia faham apa value diorang bagi.
Kamu mesti paham value dorang bagian ni. Apa dong bagi? Kamu lihat mahal banyak dong bagi benarnya. Pen drive, apa lagi buku, box, banyak yang dong bagi. Kamu cakap mahal tu mungkin kamu mau logo saja. Tapi actually banyak yang dong bagi. After service pun dong bagi juga. Kadang kalau ada something mistake dong bagi free je dong ganti. Macam sikit pun mistake lah, macam salah faham daripada kami dua, aku pun salah faham juga faham. Diorang bagi free ada lagi tak hadiah. Diorang dekat kan. So kita pahami dulu lah apa yang kita mau dan kita bincang sama diorang saja. Mungkin harga diorang boleh revise lagi. Ataupun ada cara payment lain lagi. Dia semestinya lump sum. Dan mungkin installment mungkin. So kalau kita faham apa diorang bagi, insyaAllah kita boleh, aku rasa memang worth it lah, dan juga berguna untuk kita juga. So, kira-kira value yang kami bagi itu bukan saja untuk harian tu, kira-kira value yang kami bagi itu macam tadi dia cakap, memurahkan cost printing, so cost lain dapat dikontrol. Yes, kami punya service memang mahal. Kami pun admit a bit pricey, tapi in terms of long termnya memang valuable lah. Dia business. Especially macam all those knowledge kami research kan untuk our client. Benar. Dan macam kalau dah kita logo macam ni, dan print lagi mahal, why not kita bendung dari awal, the basic one-nya. Kita bendung dari awal, dorang lagi tahu ni warna-warna, everything ni apa, ni logonya bisa, satu warna, dua colors ya, dapat design ni complicated apa, everything. So, 5 tahun, 10 tahun masih boleh pakai Pak. Masih boleh relevant harganya. Kalau kita pasal tukar logo lagi, banyak lagi belanja. And payah, customer pun confused. Apa dorangannya? Aku dah tu beli ni, ini logonya. Confused je. Customer jangan bagi confused lah, dapat lah. Macam contohlah Jinju, dorang bertahun-tahun dah di tempat Atlet Mangalai, 30 tahun, 20 tahun dah. Mengapa masih ramai orang walaupun ada social media? Selain dah bagi customer dorang confused. Dorang stay di sana. Lepas tu, dorang boleh buka tempat lain. Tapi sana jangan berubah, jangan ubah nama, jangan ubah logo. Semua jadi dorang, baju color dorang, baju dorang raja apa. Itu seniman semua dah tu. Beli harga dorang. Color baju, everything semua ada, dia boleh konsultan kan. Dalam money juga, dalam restoran apa, boleh pakai 5-10 tahun. Boleh. Macam julok. Dia belum kemarin. Julok lah, kulit lah. Nice. Logonya. Faham lah. Sekali orang faham. Yang penting julok, pioneer lah. Pioneer. Mula-mula. Ini lah, biar the people yang buat logo julok. Okay. So, kira kan macam apa tu PayCJ ni ada plan untuk macam di innovating in terms of macam contohnya nasi katok sudah, nasi paista sudah, paista sudah, apa lagi, kira kan pais yang setelah itu memanglah. Tapi what's next for PayCJ? Selain daripada yang frozen itu? Okay. Kami kan cuba pakai daging yang high quality lagi lah. Daging high quality. So far, selepas COVID ni, alhamdulillah sok-sok masuk guna dah apa. So, kami boleh cuba dengan price lain lah. InsyaAllah, nanti kami share lah. Itu boleh share lah. Boleh share rice. Boleh follow IG kami lah. Ya, dagingnya tu start dengan W. Boleh start boleh share lah. Kalau macam anak-anak muda ni. Ini pasal senior punya podcast ni. Ia sebenarnya membagi semangat ni. Dan pulang membagi semangat lah. Dia membagi inspirasi lah. Especially kepada anak muda macam walaupun anak muda tu, payah mencari kerajaan. Tapi the way kami lihat, feedback kami lihat, anak-anak muda masa ni dia pulang semua, skill mahal semua. Tapi kebanyakannya
tunggu saya kerajaan ni sejak gaji 2,000 3,000 berarti hang kerja. Tapi what's your motivation untuk terang? Ikut kan benda lain sebuah tu. Okay, my motivation adalah anak-anak muda, jangan tunggu yang benda yang dah pastilah. Cuba buat dengan apa yang di tangan masanya ada. Kalau Indong tu ada bisnes macam apakah wedding ke bisnesnya ke, menjahit ke apa, cuba tani besarkan, tolong Pak. Dan Indong pun orang lain ada sudah bisnesnya pasar dah, ada produk dah, cuba jualkan produknya juga. Jadi agent kah, everything. Pasal kalau akan tunggu kata kerja apa saja ni, apakah saya kerja, payah boleh tahu diri sendiri tu kesian Pak, menunggu apa everything. Tadi perlu challenge diri tadi lah, berniaga. Dia mesti berniaga dengan bisnes sendiri ada, dan boleh buka bisnes, cuba bisnes online juga. Parents kah, jadi agent kah, jual kereta online kah. Jangan tunggu, pasal kan niaga ni sudah Nabi kan. Sudah Nabi gambar kambing, semua pastorannya kan, Abu Talib, semua. Kita jumpa lagi Siti Khadijah kan. Itu seorang perniagaan yang masyhur, dan di sana lagi belajar lagi banyak bisnes kan. Sama banyak lagi lah. Ada tu pasal sirat Nabi kan ajar lah tentang kehidupannya, macam mana ia 7 tahun belajar berniaga, 3 tahun belajar berniaga sama Siti Khadijah apa. So macam mana yang dah kambing everything apa. So mana kerja semua kerajaan, tapi dia belum masalah kita kerja sama kerajaan atau swasta sama orang. Tapi kalau ada, kita boleh cuba berniaga cuba saya berniaga. Pasal berpahala juga. Banyak peniaga ni lain ni. Kalau tanya bekerja, tadi kami menunggu gaji hujung bulan kan. Kalau tanya kerajaan, kalau tanya berniaga, tawakalnya tu tinggi, tinggi banget. Macam biasakan tawakal pada Allah Ta'ala dulu. Dengan bersyarat pada Allah Ta'ala, kita berdoa. Kalau bulan nantinya, kalau hari ini tadi dapat kerja, berniaga dapat hasilnya. Kalau nada tu. Kalau punya orang kerja ni, hujung bulan ada hasilnya lah. So, walaupun dia sakit, sakit pun hujung bulan ada yang nampak lah, gaji bulan. Kalau penjaga ni, dia tawakal Pak. Kalau ni sakit je selama 3 hari. Kalau ni ada simpanan everything apa, dia bukan tahu hasil tadi tu. So, cubalah anak muda untuk berniaga ni please cuba. Pasal kalau kamu baik buat kerja lagi tinggi hasil kamu daripada sebelumnya. Itulah, sama tolonglah orang, bagi manfaat orang lain lah. Bagilah orang kerja juga dapat lah. Instead of menunggu kerja, so why not bagi orang kerja. Bagi orang kerja. Yes. Apa rasanya? Saya dulu cari kerja. Sekarang sudah dapat membagi kerja dengan orang. Apa rasanya? Satu amanah yang tinggi lah. Tinggi mana amanah tu? Amanah tu tinggi. Tinggi macam mana tadi kan? Disiplin diri sendirilah olehnya lah. Tadi dia pernah menjaga orang, tidak menjaga orang, mendengar kata orang, mendengar kata staff. Tinggilah, kalau dah kamu kena bagi macam tu, amanah tinggi tu, ada sebab itu Allah bagi. So cubalah tadi cubalah tadi fokus, disiplin, semayang, bagi saya semua, belajarlah bisnes, saya nak ajar apa semua. Amanah tu, amanah tinggi tu, once kau dapat kerja apa, very amanah tinggi. So macam leader, ya memang leader tu. Itulah. Mindset mesti kuat. Mindset mesti kuat, jangan main-main. Kalau dapat jangan main-main lah. Satu memang amanah lah. Once saya dapat pekerja, tapi bangga tu, bangga di sendiri. Boleh cakap Alhamdulillah lah, bersyukur pada Allah Ta'ala. Dapat bantu orang daripada orang
tercuri-curi anak mudanya pada raja main game yang manjang apa ataupun minta-minta duit dari Indong saya manjang tentu dari bagi raja dia boleh dikari sendiri Indong pun dari segi kepala lagi mungkin kamu boleh buat better lagi kan boleh bagi hadiah pada Indong ke apa masanya kali daripada apa sebila tak tadi minta duit dari Indong now tadi masanya tu bagi lagi dari Indong lagi especially duit lah ada apa, makanan ke apa dia bagi saja ada skill lebih boleh pun So, in the box, masa kami business yun. I mean, undangan nila. masa dami penangan nila ini ko jual pais apa everything soto apa eta aku punya skill ko ni boleh katakan aku dah malu jumpa orang lah Itu memang tak. dalam sudah aku macam jumpa orang apa everything memang itulah punya kebolehan ku lah boleh aku ceritakan lah dah malu jumpa orang lah Yang aku kenal dia ni, jenis orang yang dia malu bertanya. tak malu tanya Malu bertanya, apa? Kadang-kadang macam ada, dan dulu masa teenager tadi pernah lepak. Tapi macam all the time batang dia jumpa apa ke, fikir ia lupa aku. Jadi tiba-tiba saya sudah naik, macam kenal lah ni je. Sekali tiba-tiba gerai-gerainya, promo face. Ya, ingat minggu hotel. So ya dengan karakternya macam mana tu? Dari Pichon Jadi tanya sudah sekali awal. Tapi ia memang jenis orang yang dah malu bertanya lah. Di mana-mana, walaupun kami di Brunei ke, di layar ke apa, semua orang ditanyakannya, especially masa di lever itu. Kamu tahu Pais? Kamu tahu Pais? Pais daripada Brunei? Rendam. masih disalah tak tahu nasib orang tu okey juga sporting cakapnya jangan tahu saya nya tu Habislah. kami di arah kursus yang sama sama-sama betul so dia bukan minda lah bukan itulah Malu. dan saya tanya ni orang yang dia kenal langsung tadi dia belum kenal langsung tapi bila dia berkata kayak take apa semua memang ya positif kami bagi aja positif tu So itu memang kena train dari kami. mana Kira training lah. training lah Indirectly. tua lagi mesti juga Mesti juga. jangan malu je tanya Kalenda payah. Apa kau rasa kalau macam bisnes ni malu? kalau bisnes ni malu payahlah mesti tanya juga dan mesti kita jumpa orang WhatsApp pun boleh bertanya bah kalau kita malu juga kadang malu payahlah payah tu kita kalau kita berniaga anak kita tu kan berniaga please bagi kita drama kita peluang jangan jangan dikongkong lah anak kerja nak bisnes lah kadang ada yang kongkong tu nak bisnes kadang anak itu kan kerja semua orang pun dikongkongnya juga betul anak itu jadi partner ke apa so kepada parents pun support lah juga anak kita kerja dengan syarikat lokal lah ni bangga lah dapat lah dia malu tu kalau anak kita tu kan berniaga ataupun kan belajar sama orang lain kan jadi agent kah tapi ada yang menyuruh kah please janganlah suruhlah orang punya so kita dah tahu apa dia punya kebolehannya yang boleh ia berbagi bakti kepada syarikat dan juga negara we don't know Macam kalau time raya kena tanya apa kerjamu, apa kerja kamu macam kan. Kebanyakannya macam kerja sendiri apa tu kena pandang rendah aku sendiri merasa itu sebelum kata. Jadi I think it's best untuk mindset itu kena tukar lah. Sebenarnya macam mestinya bekerja sendiri itu nak apa sebenarnya kan kadang-kadang lebih ada apa-apa tu. Di Cina apa dah? Kerjaan dah banyak kerja sendiri. Mereka sendiri ya? Kerja sendiri. Barangkali lah out of 100 barangkali ataupun payah mencari orang kerja. Oh iya kah? Oh ya. Payah. Out of 100 semua kerja sendiri. Kerja sendiri. Baik dah. Diorang ada kilang pasar kah ataupun di rumah semua kerja sendiri. Pasal kerajaan di sana diorang menggalakkan untuk
berbisnes. Okey lah. So macam tu cakap tadi, 10 company buat benda yang sama, 10 company itu kena support. Support. Alhamdulillah. So pasal nada terumahnya monopoli itu. Okey. So di sana kita masih sedikit. Jauh ah. 20 tahun. Ah? 20 tahun. 20 tahun jauh lah. 20 tahun jauh. Dia sudah orang maju ya. Sama durang menekankan supply durang atau punya production atau durang cukupkan untuk durang tu. Syukur tu. Durang cukupkan durang tu lah. Berarti durang start export. Durang mengurangkan import tu di sana. Cuma tu orang tadi. Ya tak. Supply tadi saja dan tadi sendiri yang kerja tadi punya tim pun yang kait semua tadi pun orang tadi juga. Macam macam kami lawat ke arah Bird Nest Stadium tak. So Bird Nest Stadium itu fully teknologi Cina tu. Fully teknologi. Bukannya dia pada luar negeri apa? Durang ambil konsultan sahaja. Hanya untuk mengecek lah. Kira macam untuk handle earthquake untuk atas siap. Tapi the rest semua teknologi amazing. Cina yang bangunkan. InsyaAllah. Dan friend sampai ke sana. Mudah-mudahan sampai sana juga. Aku juga mau lagi. Dan dapat. InsyaAllah. Mengambil supply daripada Cina tu. Compare to mengambil supply di Brunei. Jadi usaha packaging lah. Mengambil packaging dari Cina, murah Memang murah, membantu aku jual lah. Tapi once aku dapat anahan kos, janganlah membantu aku untuk naikkan living style aku jual. Naikkan bisnes dulu. Jangannya di Brunei, boleh save 5,000-nya. Di Cina 5,000 tu lari lain. Dari ke dinaikkan value hidup terpulang. Jangan dulu 5,000 tu invest lah ke syarikat kah, ke cinemas kah. Amin. Contoh. Packaging tu boleh save lah 5,000. So Jauh murahnya. Jauh murahnya. Cina murah. Tapi itulah. Boleh banyak tu Brunei buat macam tu, mission apa semua, everything apa. Hanya biasalah yang membuat benda tu orang di Brunei ni Cina juga. Bos company sekarang monopoli Cina tu juga di Brunei ni. Kenapa macam di Brunei ni dia kena macam orang Melayu ni bukannya darah berniaga ni? Kenapa ada di Brunei? Bukannya macam dia tahu dia pasti mungkin itulah. Pasti. Dalam perniagaan ni biru dia. Biru. Biru. Avatar. Tapi banyaklah. Kalau kamu simpan lah dia tu untuk penjaga tu untuk kembangkan lagi manfaat orang lain. Islam apa, culture yang sembahyang atau apa terap-serapkan juga bukan untuk duit saja. Iyalah. Tadi kan InsyaAllah boleh tu berkembang lagi kembang tadi ramai yang start tadi, lebih tadi boleh kenalkan culture macam mana ni. Culture tadi dia mesti ada pegangan Islam. Payah tu orang ada pegangan Islam tu. Tadi ikut ilmu putih pun memang bagus manfaat tu. Tapi tadi mesti ada pegangan juga. Satu yang membantu tadi untuk reda, serah, istiqamah, tawakal. Speaking of reda itu keyword itu yang suka. So macam kalau berniaga ni ada hari untung, ada hari rugi gitu. So macam especially food and beverages-nya kalau sekalinya berlaku tu barang terpaksa dibuang. Apa rasanya tu? Rasanya masa tu memang kalau cukup ilmu memang berbuang tu barang tu. Contohlah berniaga sering jalan ke ataupun event open door kan. Kalau tadi dia juga ilmu tadi lihat weather hujan tentu hujan, memang tiba banyak memang buang tu. So pentingnya ada ilmu. So kita lihat weather dulu kalau outdoor, macam mana weather sampai 3 hari di sana. Weather dulu weather Ramadan ni ada sedap tawakal lagi apa, beli apa ke camp kita apa tu. Kalau makanan berbuang,
kadang kami tuntut dengan macam apa? Kadang-kadang reda, kadang-kadang banyak tawakal, kadang banyak usaha. Usaha dulu. Whether cantik dah, apanya dia, apa everything apa semua. Sekali datang COVID mengajut. Pas tutup juga ada tujuan. Apa kena reda juga. Itu dia dah lah. Reda banyak juga. Selepas dia berusaha lah. Usaha, Everything tawakal. Awal tawakal dulu. Yang serah pada Allah Ta'ala dulu. Habis tawakal, baru dia berusaha berdoa apa. Kalau tanya tawakal dulu awal, tawakal lah sekali. Tawakal saya punya dah sekalinya. Tadi dia tak Allah tu dah sekali bang. Aku tak dulu awal sekali dulu. Dia tawakal dulu. Dia tawakal dulu. Usaha kepada Allah Ta'ala. Dan aku buat usaha sebaik mungkin. Setelah 8 jam tu kerja tu, sehari tu, buatlah sebaik habis mungkin. Lepas 8 jam sampai ke rumah, it's your time with your social, family, friends, everything. Atau aku masih macam mau balancekan tu. I need to be honest lah, aku belum ada that balance. Macam yes, kongsi. Tapi aku masih ada masa untuk family mu, mengaga orang kahwin lah dengan. Aku kadang-kadang ada masa tu. Macam boleh? Family, yes, orang kahwin je lah mengaga sendiri dah. Sibuk je bang. Sama macam kita juga. Ada masanya juga. Tapi kalau yang family, yes. Aku dah berumah tangga ni, anak makin ramai lah. Aku paksa spend time mestilah sama keluarga tu lah. 8 jam kerja, 9 jam kerja, 10 jam kerja. After that, cukup. Lepas habis mungkin dah apa, balik ke rumah, family time. Family time. Sama dengan staff juga. Diorang kerja 8 jam, 10 jam. After that, dia ada family time. Jangan kacau, jangan teks orang apa. Jadi yang important thing saja. Aku macam itu. Yang muslim. Yang punya office niya, tu family important dah. Beda mesti esok pagi sini. Dari lawatnya. Itu dapat tu niya, habis tu ni. Itu contoh. Yang numangus niya, habis gaji kopi satunya. Tapi since your wife pun part of YC dia tu, baik masa selepas working hours atau baik dia bercerita pasal kami stop lah, diam. Jangan cakap pasal bisnes lah dapat. Ada bercakap juga, kalau important thing sajalah. Kalau pas ditinggalkan, dikerita ditinggalkan tu. Masuk ke rumah saja, stop dia. Kamu cerita pasal lain lah? Di rumah saja. Macam, kalau kan bisnes, kau dapat keluar rumah. Handle coffee bean kah, cerita sana sekarang. Bisnes apa, kira-mengira apa, everything semua. Semua dalam coffee bean kah, di mana kah dikerita sekarang. My wife tahu tu, cafe kah. Kalau di rumah, okay, stop everything. My mobile, handle dan ikut jual mobile. Hendak nak pun ikut jual mobile dia nanti. So kami stop mobile juga. Kami cubalah bermain sama ia. Everything. Semangat sama family yang di rumah apa. Cerita di TV sama TV apa. Stop habis tu? Try to stop habis lah. Try. Main mobile pun, kadang pun every 30 minit sekali saya mencek. Kadang sejam sekali cek. Kalau di rumah lah. Every 30 minit baru cek. Itu new knowledge untuk itu sebenarnya. Pasal aku my wife pun part of seni martial kan. Jadi di rumah tu kadang-kadang terbawa-bawa. Kadang-kadang macam kadang-kadang ada idea baru tiap apa tu. Macam. So macam bagiku lah ni berapa kali aku punya kesilapan lah. Even during our family time tu termasuk the business bar. Dia tahu macam mana caranya kau ada tips ke kan? Apa conversation itu dapat diubah tu. Yelah, kalau ada family time, kalau ada idea baru apa yang saja rumah tu, ada idea barunya apa, idiom saja. Kalau mendengar kata pun masuk sebelum sini, ini dan kita tunggu kerja tu sharing dah. Tulis ya. Tulis boleh. Setiap kamu pet damit, aku ada tu pet damit. Ada pet damit biru pen. Isi-isikan tu. Sebelah kiri masalah syarikat. Ini ada solution, ada solution. Belakang idea. Ada tu punya. Mesti ya. Itu akulah atau aku mudah dan banyak pandai ingati bang. Benar tu. Bisnes ni Macam-macam ingati. Tapi benar tu. Cubalah masa di rumah tu, cuba push lagi lah. Solat ke, agama semua.
supaya anak baik ni buatlah mengaji, ada mengaji semasa waktu ke everything lah, makan masak kah yang suka apa saja. Bisnes yes, once dah waktu kerja buat habis baik lah, habis mungkin usia ya semua tenaga tani itu sudah tunai. Cerita semuanya sebenarnya. Sebab tu kalau kami cerita, kalau ada teks pun dia boleh minta. Kadang adalah some people faham. Apa betul sampai subuh-subuh. Kadang satu dah semua orang-orang macam ni. Ada lagi lah yang lain. Tapi one of yang nangan-nangan aku bercerita sampai berubah tu dia cerita pasal idea. Oh mana? Sure. So, ini pun kalau banyak lagi masa siok ni bercerita sama dia. Jadi masa kita ni lebih sudah daripada yang ditetapkan untuk podcast ini. Saya orang media Saya orang media. Terima kasih ya for your time. Thank you juga. As busy as you are, ada masih masa untuk kami. So thank you so much. Thank you so much. Thank you Joe for your knowledge betul. Sharing je lah. Thank you juga Cinema juga always support by CIG dan juga as a friend with Mafis pun juga banyak dia pun letak confident aku bukan salah cari kawan macam dia yang percaya aku tu boleh buat lebih. Tu yang payah cari kawan masa ni. Sedia pun payah kan cari kan spend time sama kawan. So aku prioritikan family ku masa ni. Tapi ada kawan yang ada cemani, jangan lepaskan lah. Susah. Walaupun selalu kena marah. Kalau marah tu memang lah. Kalau kawan saja yang pada senyum-senyum hanya ya, muji manja. Mesti marah pun mesti ada jual tim susah punya ada. Syukur tu. Jangan tadi ikan nanti aja. Yang suka ya walaupun aku marah. Contohnya, kenapa saya tak puji tu? Tapi dia jangan bela feel usahanya. Tapi si Mapis yang marah, nuto yang marah sana kan? Pernah lihat marah? Si Menagor. Yang menagor pun macam dia juga macam dia marah wah. Yang pernah kulihat orang lain marah tu. Mungkin marah dia kulihat orang lain tu dia. Baguslah. So support lah. Thank you juga Mapis and Sunny Much punya team always bagi positive vibe lah and hopefully best lah in the future and semoga memudahkan dan berilah manfaat orang lain dan siapa lagi kalau tak ni lah yang boleh bantu orang-orang kita ni lah sendiri. So macam this program bukannya untuk mengkritik apakah we just want to inspire people untuk supaya banyak lagi orang-orang yang ada mindset macam mana ni wah. Ini siap berapa siap. Ini pun syuk juga. So, atas ya. Thank you. Thank you. Thank you. Atas ya untuk kalian ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum.